Kementerian Pendidikan akan menyediakan akses pendidikan kepada sekurang-kurangnya 300 anak pengikut Global Equine Services and Business Holdings yang kini ditempatkan di Rumah Pelindungan bermula 1 Oktober ini. Menteri Pendidikan Fadlina Siddiq berkata pihaknya akan melaksanakan pendidikan berdasarkan modul khas mengikut kohort prasekolah, sekolah rendah dan sekolah menengah. Katanya melalui fasa pertama ini, modul khas disediakan kerana mereka tidak berada dalam sesi persekolahan biasa dan arus perdana. Setakat ini, pihaknya bersama kaunselor KPM membuat penilaian 3M iaitu membaca, mengira dan menulis selain psikososial. Media sebelum ini melaporkan ratusan kanak-kanak yang terdiri daripada anak pengikut GISBH berjaya diselamatkan polis melalui operasi yang dilaksanakan di beberapa negeri sehingga kini. Haili Izzati, Berita FMT.